rest on me. I got a few checks on me. You know I had to that week. I came in with chains on me, yeah, bands on me. You know how I go, I got some bands on me. Assalamualaikum dan selamat pagi YouTubers. What's up everybody? Selamat datang ke channel FadzAsree. Bagi sesiapa yang baru subscribe, selamat datang. Kali ni aku nak pergi ke area town bersama dengan Kiki Daily. Tapi macam biasa kita orang akan tunggu dekat area pusat besi. Siapa tak tahu pusat besi tu, nanti korang akan tengok lah. Bagi orang yang baru subscribe kan, mungkin dia orang tak tahu lah apa sebenarnya pusat besi tu. Cuaca pagi tadilah hujan. Lepas tu ada beberapa kemalangan berlaku dekat area underpass Petrajaya. Tapi aku tak dapat maklumat terperinci sebab aku tengok daripada Facebook. Jadi kalau ada info tu nanti aku akan roja dekat subtitle bawah dengan gambar ke macam mana kan. Kalau ada kalau tak ada aku tak akan letak apa-apa. Oi. Jadi semalam aku baru cuci motor ni, baru nampak bersih. Sebab kebelakangan ni memang tiap-tiap petang hujan, memang motor aku memang nampak macam pergi kebun lah. Sebenarnya planning nak jumpa dengan motovlogger baru apa ini. Tetapi memandangkan dia sekarang ni masih lagi mengalami masalah kesihatan, di mana sakit gigi, muka dia pun kembang, so tak dapat nak attend. Tapi tak tahulah kalau dia pun nak turun juga hari ni, kita tak tahu. So get well soon brother apa ini. Siapa yang belum tengok channel dia lagi ataupun video dia, aku akan linkkan dia punya link dekat description bawah. Nanti korang boleh tengok Sebab target aku dengan Kiki waktu ni nak boost motovlogger dari Sarawak Sebab makin ramai orang tengok. Macam tu kita nak kembangkan scene motovlogger di Sarawak ni. Takkan nak jumpa muka yang sama je kan, mesti ada nak kelainan kan. Mungkin apa ni boleh bawa kelainan, we don't know yet. Sebab video baru-baru ni dia baru start buat vlog menggunakan mic apa semua. Aku tak sure Kiki dah sampai belum, sebab janji 9.30, sekarang ni 9.32. Kiki belum sampai lagi. Macam biasa aku orang pertama yang akan sampai ke tempat RV. Lagi sini lah. Okay, ramai juga yang tanya hari tu aku cuci dekat area apa? Cuci dekat area hooligan garage tu okey ke tak? Okay, bagi aku memang okey 100% lah. Cucian dia detail. Rantai aku pun bersih. Siapa yang belum cuba kena cuba lah. Kalau nak tahu lokasi dia, korang kena pergi ke page dia Hooligan Garage. Okey, aku akan sambungkan video selepas ni. Nanti kita akan sambung balik lah. Tunggu Kiki sampai, okey?
sebenarnya dah sampai ke tempat RV, iaitu pusat besi. Jadi planning sekarang ni memandangkan apa ini dia cancel sebab dia ada urusan yang tak dapat dielakkan. Jadi konten kami berubah 360. Jadi kita akan pergi minum dulu, lepak minum dekat area Garden Metro. Lepas tu kita akan fikir dekat apa lagi, kat mana lagi kita boleh pergi lah. Sebab planning hari ni sebenarnya memang target nak nak test ride MT-09. Kalau nak ikutkanlah plan sebenarnya, bukan test ride macam mana, kita nak buat review motor tu. Sebab motor tu kalau kat kedai memang agak susah nak review. Biasalah bila pihak kedai usah-usah tengok kita semacam ni kan, nak duduk atas motor pun tak boleh apa semua kan. Jadi kita kena cari member-member yang ada motor lah. Paling senang cerita. Sekarang ni pun masih awal lagi untuk breakfast, 10-6 minit. Taklah awal sangat, tapi still boleh breakfast lah at this time. Belum lagi sampai tengah hari. Area town pun agak busy, walaupun waktu bekerja hari Rabu. Okay, memandangkan kita punya konten berubah 360, jadi aku decide nak buat satu topik ni. Bila aku tengok ramai jugalah masih lagi hangat diperkatakan dalam mana-mana grup, sindir menyindir ke ataupun dari segi aspek keselamatan ke, memang masih lagi menjadi topik hangat bualan oleh masyarakat, netizen-netizen yang minat kepada motor ni, which is penggunaan helmet full face. Kenapa aku cakap macam tu? Kebanyakan sekarang ni ramai rider yang mementingkan aspek keselamatan. Dia orang akan tak kisahlah pakai motor apa sekalipun, pakai kapcai ke 250 ke ataupun cc yang lebih tinggi, iaitu 1000 cc ke atas kan. Dia orang menggunakan helmet full face sebagai helmet harian dia orang, daily ride, daily use, kiranya daily use. Tapi masih juga ada bunyi macam mana cakap, suara sumbang katakan, "Woi, budak kapcai tu pakai full face tak sesuai tu. Woi, rasa macam bawa big bike tapi bawa motor sisi kecil dia pakai helmet full face." Jadi aku nak tunjukkan contoh lah penggunaan kapcai menggunakan helmet full face. Macam Kiki and member dia menggunakan helmet biasa. Jadi kenapa mesti menggunakan helmet full face? Ataupun kalau korang ada bajet, korang beli helmet full face lah. Kalau tak ada pun at least proper helmet macam kawan Kiki tu. Sebab apa? Sebab faktor keselamatan. Kalau korang guna helmet half, in case anything happen, kalau terjatuh atas motor, first kali impact adalah ke area kepala tau. First impact akan pergi ke kepala dulu. Depends dengan cara korang jatuh lah. Tapi mostly memang aku agak ngeri lah kalau kepala dulu yang landing kat jalan kan. Sebab first memang muka kau scratch lah, daripada muka lawa-lawa jadi tak lawa kan. Jadi selepas tu penggunaan kasut. Penggunaan kasut. Ada jenis rider ni, dia suka guna slipper, dia tak suka guna kasut. Sebab first kali dia agak rimas lah, sebab dia rasa macam panas. Lepas tu tak ada keperluan yang agak memerlukan lah untuk menggunakan kasut. Tapi sebenarnya dari segi aspek keselamatan, penggunaan kasut adalah jauh lebih baik berbanding dengan slipper. Sebab apa aku cakap macam tu? Andai katalah berlaku kemalangan, korang bawa laju kan, tiba-tiba kaki korang dulu yang landing kat atas jalan, bergesel dengan jalan, mau tak koyak kalau pakai slipper. Kalau pakai kasut at least masih ada protection lah, protection untuk elakkan daripada benda yang tak diingini berlaku. Sebagai contohnya, kalau tapak kaki landing dekat jalan, kalau kena jalan, memang koyak lah. Benda tu lah yang kita nak elakkan sebenarnya. Tapi masih juga ada orang ambil endah tak endah. Masih juga orang mempertikaikan penggunaan kasut, helmet full face dan sebagainya ni. Jadi contoh-contoh tu tadi aku bagi Kiki dengan kawan ni lah. Lebih senang sebab terus korang dapat nak tengok dekat depan sekali. Korang dapat tengok depan,
macam mana contoh dia lah. Tapi aku tak cakap dia orang salah, tapi aku cuma bagi contoh sahaja. Jangan salah faham. Jadi aku nak korang praktikkan penggunaan helmet full face ataupun helmet open face yang betul-betul menutupi sehingga paras leher. Jadi apa-apa berlaku, korang tak dia punya risiko lah untuk berlaku benda yang tadi gini tu agak kurang lah. Bagi signal sebelah kiri, takut orang tak nampak signal. Walaupun signal kita besar, dah on apa semua kan. Kadang-kadang orang belakang ni laju tau. Jadi kalau dapat korang fikirlah sedalam-dalamnya tentang topik ni. Sebab ada jenis orang yang cakap, "Weh, aku rimas lah pakai helmet full face, weh, aku rimas lah pakai open face, aku lebih selesa pakai helmet half." Sebab helmet half tu rasa sejuk kan. Sebab dia menutupi area setengah kepala. Macam kat depan ni, contoh je lah. Weh, dia usah semacam ni tu. Itu contoh lah helmet half kat depan tu. Dia tak menutupi sehingga ke leher. Dia punya hard shell tu sampai ke area paras telinga. Jadi korang fikir-fikir tentang faktor keselamatan ni, sama ada korang nak pilih mana. Korang nak guna helmet full face, open face, ataupun korang maintain nak guna helmet half. Helmet half tu kesesuaian bagi aku kalau kau ride dalam kampung boleh lah. Tapi untuk kegunaan jalan besar macam ni, aku rasa tak sesuai lah. Korang kena cari alternatif. At least guna MS88 tu pun kira okey lagi lah daripada helmet half. Tapi aku tak berani nak suggest korang MS88 tu, walaupun ramai yang pakai. Sebab aku ada tengok satu video tu, dia cuba ketuk helmet tu dengan hammer, MS88 tu pecah. Ataupun mungkin ada brand lah, MS88 ni mungkin ada brand lain. Sama ada mungkin ada model yang betul-betul hard, dia punya shell dia, ataupun yang memang sama semua. Aku tak sure. Sebab tu aku suggest korang fikir secara positif lah benda ni. Tapi bila aku tengok topik macam ni, kalau korang bahaskan, memang ramai orang akan sindir. Baik, kau lain lah, orang kaya baik, kau boleh lah beli helmet mahal-mahal kan. Macam kita orang ni tak mampu. Tapi kalau korang fikir, korang invest sekali je helmet mahal tu, korang invest sekali je. Tapi kalau kau pakai helmet biasa, tiba-tiba berlaku kemalangan, kau tak boleh ganti tubuh badan kau. Kau tak boleh ganti nyawa kau. In case anything happen, susah oh. Nyawa tak ada ganti bro. Sebab tu kadang-kadang bila orang nasihat tu, korang kena faham lah, dia orang just nak nasihat je, bagi pandangan dia orang. Kalau kau tak nak terima, terpulang kepada engkau sendiri lah. Sebab itu hak engkau. Hari ni kebetulan lah, contoh-contoh helmet tu semua ada kat depan mata kan. Korang boleh tengok. Siapa yang rasa masih belum dapat capture lagi apa yang aku maksudkan dengan helmet half tadi, aku dah tunjukkan dekat traffic light. Aku tak sure tu kenapa dia usah aku macam tu. Mungkin dia minat dengan motor juga. Tapi aku tak berani lah nak tegur dia. Tengok semacam dia, macam nampak macam pelik sikit lah dia tenung kan. Sharing planet. Siapa nak makan western boleh lah situ. Bagi aku portion dia agak besar lah, sesuai untuk satu plate hidangan dia boleh kongsi dengan 2 orang. Sebab tu nama dia sharing. You keep sharing brah. Kat sini pun ada car wash. Jom cuci. Okey, kita dah sampai ke Metro Garden. Jadi aku akan hentikan vlog aku sampai di sini. Nanti aku akan update lagi. Jangan lupa like, share and subscribe my channel. Itu saja guys. Ciao. Baby
Baby girl, you're so damn fine, though. Wanna know if I can hit it from behind, though. I'm sipping on you like some fine wine, though. When it's over, I